Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, hari ni aku nak sambung Mengecat. Sebab itu tak habis. Hari tu saya semalam. So hari ni aku nak habiskan Mengecat. Kita tengok dalam bilik macam mana. Okay, untuk hari ni aku nak cat ceiling dia. Ceiling nampak kotor, nampak hitam ni. So hari ni aku nak cat putih semua. So kita tengok macam mana hasil dia. Jom, korang boleh layan. Bye-bye. Korang start tonton ni, korang jangan lupa subscribe, like dan komen video ini. Siap kena 2 petak setengah. Pun nampak macam bercapuk sikit. Sebenarnya cat aku dah tak banyak sebenarnya, tinggal banyak ni. Tak tahulah cukup ke tak ni. So kita cuba mana yang boleh. Kalau tak cukup kita kena beli cat baru lah. Kat belakang ni pun aku tak cat lagi. Sebelah ni sikit lagi, ni sikit lagi. So aku cat yang mana mampu je lah. Korang tengok hasil dia nanti Okay, jom. The next day. Okay guys, welcome back to my channel. Okay, hari ni aku nak sambung cat. Hari ni aku nak sambung cat belakang. Ni kuning. Ni. Kamar ni aku belum cat ni. So mungkin aku akan untuk second layer ceiling. Second layer ceiling. Lepas tu sebelum ni cat aku dah habis. Cat aku dah habis. Ini cat dia. Ini sebenarnya untuk luaran lah, exterior and interior.
So ni sesuai untuk luaran. So yang ni 5 liter saya. 5 liter. So ni dah habis. Itu pun aku pakai lebih. Aku cat luar tu ada separuh kot. Aku dapat lah sebilik ni. So semalam aku dah beli ini seliter je. Dia untuk ceiling dan yang belakang belakang tu, belakang almari ni. So aku nak habiskan lah hari ni. Ceiling aku dah cat dah sikit untuk first layer. So untuk second layer aku akan pakai ni matic gold. Ni harga dia 25 ke 27 macam tu lah. Kamu boleh cari dekat hardware ada tu. Kedai cat senang cari. So aku rasa korang layan lah video seterusnya. Okay. Bye bye. Sekarang aku nak sambung untuk second layer cat ceiling. So jom sambung sambung. Kita tuang cat dulu.
Dah. Untuk petak yang terakhir tinggal 2 tempat lagi, ni dengan ni. So kita akan habiskan lah. Mungkin nampak macam tak perfect, tapi okey lah kot. Terima je lah seadanya. Penat weh. So aku nak habiskan sikit lagi, tu nanti kita akan sambung. Let's go. Okey. Nampaknya ceiling sudah siap. Okey, hasilnya tak memberangsang kan. Sebab ni mungkin ada kesan-kesan basah dulu. So dia tak kering. Ada hitam-hitam sikit nampak. Rasa okey ni kot. Cuma kat sini aku tak dapat nak siapkan sebab tak ada tangga. Tangga jiran aku pinjam. Dia tengah renovate rumah dia. So aku malas nak minta balik, tunggu dia pulang. So kita check kat sini. So mungkin celah-celah ni pun aku akan settlekan nanti bila dah ada tangga. Celah-celah buat ada hitam-hitam lagi. Ni pun ada hitam-hitam lagi. Tepi ni masih belum perfect, tapi setakat ni aku rasa okey lah kot. Okay. Aku nak ucapkan terima kasih kepada korang sebab sudi menonton video ni. Video yang tak seberapa ni. So aku harap korang enjoy tengok video ni. So jangan lupa like, share, komen dan subscribe video ni. Okay. Korang jangan lupa support aku. Terbaik. Bye bye. Jumpa lagi.